Okey ya, yeah. so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar ya yeah. So hari ini kita akan cover uh, perbincangan exercise chapter 3 dan juga chapter 2 ya yeah? yeah. Okey now, kita ada apa kat situ? We are given uh, satu function macam ni Satu curve ke whatever lah ya yeah. Yang ini lepas tu find dy over dx by differentiating implicitly. So maknanya soalan nombor A tu adalah dia minta kita supaya bezakan secara tersirat, ya, yeah? terbitan secara tersirat, implicit ya. Yeah? Yang kedua, yang B tu solve the equation for y as a function of x then find dy dx. Dia dua benda yang berbeza sebenarnya ya, yeah? tetapi sebenarnya jawapannya sama. Kita cuba yang pertama itu, yang A tu ya. Yeah? Okey, ini adalah soalan dia. Yang soalan pertama dia minta kita supaya kita terbitkan secara tersirat, ya, yeah? Different, differentiate implicitly. Yang first ini kita akan bezakan satu persatu. So yang pertama ini x, kita differentiate kan x kita dapat satu kan. Ah ha, dia macam biasa. Lepas tu tambah. Lepas tu bila sampai kepada part yang kedua ini, dia adalah hasil darab dua fungsi betul tak dia ada x ada y so jadi kita kena treat dia uh, dengan menggunakan product rule so jadi kita buka bracket sikit macam ni kita ada okey salin x kita salin x lepas tu differentiate y differentiate y dapat satu betul tak dapat satu dapat satu macam tu tapi oleh sebab dia y maka kita kena buat dia y prime ingat tak Uh, so, macam tu ya. Yeah. So, jadi tambah, tambah, salin Y, kita salin Y, differentiate X. Differentiate X dapat 1 juga. So, macam tu. So, habis kita guna product rule. So, jadi satu, uh, part itu dah habis. Tolak. Kita differentiate kan uh, 2X cube. Kita dapat 6X kuasa dua dan sebelah kanan itu kita dapat kosong macam itulah so kita rearrange balik supaya sebelah kiri kita nanti akan ada y prime sahaja ya yeah? so di sini kita dapat apa ni dapat x y prime uh, saya pindahkan satu tu ke kanan ya yeah? uh, tambah y sama dengan 6x kuasa 2 tolak 1 macam itu eh yeah? So jadi kita dapat xy prime kita Kita dapat 6x kuasa 2 tolak 1 tolak y Betul tak? Dan last sekali kita punya y prime Y prime kita Kita akan dapati 6x kuasa 2 tolak 1 tolak y Over x Habis Dah selesai Cuba kita lihat pula yang B. B pula dia suruh ungkapkan. Okey, B pula dia suruh macam ni. Ini soalan dia. Dia kata apa? Solve the equation for y as a function of x. So kena ungkap dulu y dalam sebutan x. So jadi dekat sini kita akan pindahkan dulu. Yang ini kita pindahkan ke sana. Ini pindahkan ke sana. Kita biar kekalkan yang ini di sebelah kiri. Nanti baru kita pindahkan x uh, tu ke kanan balik. So jadi kita akan jadi kita akan dapat macam ni lah. Kita akan dapati x y sama dengan 2 tambah 2x kuasa 3 tolak x macam itulah. Boleh ya? So, di sini kita dapat ungkapkan y kan? y sama dengan semua itulah. 2 tambah 2x kuasa 3 tolak x over uh, X Okay Dari sini baru kita differentiate dengan dia So dekat sini kita boleh differentiate kan dengan menggunakan apa Sama ada nak menggunakan quotient uh, rule pun boleh kan. Pertua hasil aa uh, bahagi kan. Nak pakai quotient rule pun boleh ataupun kalau kamu nak split dia satu-satu. Kalau kamu splitkan dia satu-satu mungkin lebih mudah lagi iaitu jangan kita jangan differentiate dulu. Kita pecahkan dulu. Y ni kita dapat okey dua per X. Nampak senang macam ni kan? Aa uh, tambah lepas tu dia second part kita dapat aa uh, dua X kuasa dua Uh, the third part dapat negatif 1. Uh, then baru kita dy over dx kan dia. So kalau kita dy over dx kan dia, differentiate kan dia, kita dapati. Uh, so this part kita dapat negatif 2x kuasa 2. The second part kita dapat tambah dapat 4x. Okay. Dah settle. So jadi Dekat sini, kita dah dapat jawapan kita. Tapi nampak macam lain sikit, betul tak? Kita dapat kalau kita guna uh, implicit, kita dapat yang ini, betul? Kita dapat 6x squared, tolak 1, tolak y, over x. So, uh, itu adalah y prime dia. Yang ini pun sama juga, y prime juga. Kita dapat negatif 2 per x kuasa 2 4 x. Tak sama. Dia tak sama sebabnya apa? Sebabnya kalau tengok kepada implicit tu, kenapa tak ada variable y kat sini? Ini ada y. Sebab itulah dia tak sama. Kalau kamu gantikan Y ni, kamu gantikan dia. Okey, kita buat sekejap ya. Kita copy yang itu. Ini, kita ambil ini. Ha, y prime dia. Saya buat kat bawah ni ya. Kalau kita ada ha, katakan from implicit. Okey, from implicit. Kita ambil ha, Y prime tadi Kita dapat apa? 6X kuasa 2 tolak 1 tolak Y. Betul tak? Yang ini over over X kan. Dari sini, cuba kamu tengok dekat atas tadi tu. Kamu tengok sini. Ah, ha, Yang ini. Yang ini. This part. Nampak kan? Kita dah ungkapkan Y dalam sebutan X. Betul? So, kita ambil itu, kita bantu yang bawah ni. So, maknanya we are going to substitute here. Gantikan Y tu ke dalam situ. Bila kamu gantikan dia, then kamu akan tahu jawapan dia mesti sama dengan yang dengan yang yang ini. Pasti sama punya, ya. Yeah? So, what we are going to do is we are going to substitute je lah. So, saya susun balik lah, ya. Yeah? Saya susun balik elok-elok. Ini saya dapat apa ni? 6X kuasa 2 per X. Saya dapat 6X. Saya susun dulu. Uh, tolak uh, 1 per X. Lepas tu, tolak Y per X. Betul tak? uh, saya buat macam ni lah Katakan Y per X tu katakan saya buat Satu um, per X darab Y katakan ah uh, Macam tu biar nampak senang eh Sebab kita akan gantikan dia ke sini eh Gantikan yang Y tadi tu ke situ So jadi kita akan dapati We are going to bring this this whole bunch Ni yang ni This whole bunch ni yang ni Sumbatkan ke dalam Y tu ah uh, Ke situ So jadi kita akan dapati Y prime kita dia akan jadi uh, 6x tolak 1 per x tolak 1 per x. Ah, ni dia. So we are going to take this one. 2 per x tambah 2x kuasa 2 tolak 1. Macam itulah. Ya, yeah? so kamu selesaikan yang itu Selesaikan, permudahkan dia bla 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 Last sekali kamu akan dapati Y prime dia akan dapat negatif 2 per X kuasa 2 Macam tadi tu 4x dia akan jadi sama punya. Okey? Okey, soalan nombor 2 yang ini. Okey, so macam mana kita nak kata soalan soalannya macam ini? Macam mana kita nak buat ini? Sini eh. So bila kita tulis macam ni dia macam tak nampak, ya. Eh? So kita just make it proper lah untuk uh, kita memudahkan kita bila kita nak buat derivative. Sekali pandang kita dah nampak dah ini saya conf confirm kena buat implicit sebab soalan pun dia minta kita buat implicit tu tak nampak kat sini eh implicit eh ha, so jadi kena buat implicit lah so jadi kat sini untuk mudahkan kita kita akan tulis macam ni lah x uh, negatif satu per dua ha, biar tulis macam ni biar kita nampak sikit kan so sama jugalah y negatif satu per dua sama dengan satu so ini had, ubah bentuk saja. Okay, ubah bentuk. Now kita akan differentiatekan dia. So differentiate X kita dapat kena turunkan kuasa dulu kan. Negatif 1 per 2 X uh, kuasa tu negatif 1 per 2 tambah 1. Eh tambah 1 pula tolak 1. Uh, kita dapat negatif 3 per 2. Macam tu kan. Lepas tu yang ini pun sama jugalah tambah. So negatif 1 per 2 uh, Y uh, negatif 3 per 2 tapi jangan lupa kita kena times dengan, dengan Y prime. Implicit kan? Jumpa Y aje. Kita buat terbitan macam biasa. Tapi jangan lupa tambah Y prime. Itu je. Okay. So, belah kanan ni kosong. Macam itulah. Ah, so, now rearrange kan elok-elok. Ya. Yeah? Susun elok-elok. So, this part kita dah betul dah. So, jadi kita dapat apa kat sini? So, kita susun elok-elok supaya tak salah. So, kita dapat apa? Satu per uh, dua... X 3 per 2 Lepas tu tolak Tolak Y prime dekat atas Ni macam ni Per Ni dapat 2 Y 3 per 2 Equal to 0 Macam tu kan Ni eh Jadi kita susun, susun semula elok-elok Kita dapat Y prime 2 Y 3 per 2 sama dengan ah, negatif satu per dua x tiga per dua macam itulah ya yeah? dan pindahkan nak kita nak biarkan y prime tu di sebelah kiri kita y prime tu kan dy dx kan so jadi y prime kita kena b y prime kita kena b susunan lalu kita dapat negatif dua ha, y tiga per dua over dua x tiga per 2. So, 2 boleh cancel macam tu. So, and finally, we are getting our answer as minus y 3 per 2 over x 3 per 2. Okay, job done. Soalan yang ketiga sama juga untuk mencari dy dx tapi secara implicit. Ya, yeah, macam tadilah. Implicit. Okay, kita tengok ni. Macam mana kita nak buat secara implicit dia. Right? <coughs> yang ni eh. Yeah. Dekat sini kita akan differentiate kan sin kita dapat cos. Ini kita dapat cos cos salin dulu ni. Ni y kuasa 2 betul tak? Lepas tu jangan lupa kita differentiate kan sebelah dalam tu. Jangan lupa kita dx kan sebelah dalam tu iaitu x kuasa 2 y kuasa 2. Betul? Lepas tu yang x tu is equal to 1 lah. Kita dah differentiate dengan dia kan? So this step careful eh. Ini step ni jangan terlupa pula eh. Uh, so nanti kita akan salah kat situ ya. Eh. Cara dia tu. Now uh, kita ada kita nak cari dia punya derivative tu lah. Yang color biru tu. Yang cost tu jangan kacau. Dia akan remain as it is. So jadi kita akan ada ni cost ni macam ni macam tu juga. Jadi, okay. Lepas tu the derivative tu jadi apa? So jadi dia adalah pendaraban bagi dua fungsi. Betul tak? Ada X kuasa 2, ada Y kuasa 2. So again, kita bertembung dengan product rule. So kita akan, ok, darab ni. Ha, so ikut kamu lah, nak buat macam mana kan? So kita salin X kuasa 2, salin je. Salin X kuasa 2 and then kita differentiatekan Y kuasa 2, kita dapat 2Y. Tapi jangan lupa ada Y prime kat situ. Macam tu Tambah Salin Y kuasa 2 Kita salin Y kuasa 2 Differentiate kan uh, X kuasa 2 Kita dapat 2X Okey habis Tutup kurungan Macam tu je Sama dengan 1 Dah nampak tak? Kan? ah ha, dia macam tu je lah Yang penting kita nak keluarkan ini Ini ni ni Yang Y prime ni kan? ah ha, yang Y prime ni kita akan remain sebelah kiri Yang lain humban ke sebelah kanan ah ha, So itulah Idea dia lah ya. So nak buat macam mana, ni? Ini kita buat macam mana? So uh, operasi dia operasi tambah kat situ. So kita kamu darabkan satu Ini darabkan ke sini. Ini pun darabkan ke sini. Ini darabkan ke situ. Kita buat satu lah ya. Itu je cara yang kita boleh buat. Uh, kalau kamu nak bahagikan ke bawah pun boleh. Kamu nak pindahkan kos ke sana pun boleh. Kita ada 2X. 2X. Uh, 2X kuasa 2. 2X kuasa 2. Uh, y. Lepas tu. Kos. X kuasa 2 Y kuasa 2 Y prime Macam tu eh Tambah 2 X kuasa 2 Cos X kuasa 2 Y kuasa 2 Sama je Sama dengan 1 Right? Ha, ah, so macam tu So sekarang ni Yang ini sama dengan 1 tolak yang ni lah. Here we go. Apa yang tu kan? So, jadi Y prime kita dah dapat lah. Maka Y prime tu, Y prime tu dia akan jadi ini bahagikan dengan Okey selesai. Nampak? Uh, so, itu adalah soalan nombor tiga, ya. Yeah. So, macam mana kita nak buat uh, implicit differentiation untuk try-go. Soalan nombor seterusnya adalah soalan nombor empat. Uh, ini uh, sedikit aplikasi kat situ. Find the slope of the tangent line uh, to the curve uh, y, y squared minus x plus 1 equal to 0 at the point at those point ada dua point kat situ kan dia, dia suruh cari slope betul tak slope tu apa slope tu adalah dy over dx betul ni slope ini ini merujuk kepada y prime betul tak kepada y prime ataupun dy dx so that is our idea so jadi kita nak carilah dy dx so jadi kita ada kita punya curve kita so dekat sini ada tak soalan tu dia dia cakap dia nak pakai implicit ke ataupun dia nak pakai tidak implicit ke dia, ya yeah? dia tak sebut apa-apa betul tak so kalau tak sebut apa-apa kamu boleh guna sama ada uh, implicit punya differentiation ataupun nak ungkapkan y dalam sebutan x macam biasa yang mana mudah ajalah sekarang ni kan uh, So, jadi this is an open question so it is up to the student to choose which one which pilih yang mana satu katakanlah kita cuba cara yang pertama katakan implicit Implicit derivative ya. Tengok macam mana kan. So jadi soalan ni adalah Y kuasa 2 tolak X uh, tambah 1 sama dengan kosong. Betul? So kita akan buat implicit derivative. So Y kuasa 2 kita differentiate kan dapat 2Y betul? Dapat 2Y. Tapi jangan lupa kena darabkan dengan Y prime. Clear? Lepas tu tolak. Differentiate X dapat 1. Differentiate 1 dapat kosong. Equal to kosong. Habis. Sama dengan kosong. Macam ni kan? So, jadi dengan mudah kita akan memperoleh Y prime kita. Kan semula. Y prime kita akan mendapat 1 per 2 Y. Nampak tak? So, kita dah dapat dah. Straight away kita dah dapat what is dy over dx. So, yang y dekat sini walaupun dekat sini y kamu jangan runsing sebab soalan dia tak tanya pun ini soalan tu dia tanya find the slope at the given point at the given point so point ada dua betul tak point ada dua iaitu uh, point yang pertama adalah at 10 3 satu lagi adalah at a 10 -3 macam ni kan so jadi bila bila macam ni apa yang kita perlukan untuk dapatkan dy dx kita hanya perlukan nilai y sebab ini y prime ini 1 per 2 y we need the y coordinate y sahaja mana y y adalah 3 dan y adalah negatif 3 jadi kita masukkan je lah so kita masukkan sahaja for the first point for the first point tu so our y y prime gonna be 1 per 2 darab 3 sama dengan 1 per 6 settle Kecerunan pada satu titik. So, kecerunan pada titik yang kedua, yang ini, 1 per 2Y, 1 per 2 darab, negatif 3 macam tu. So, our Y prime going to be negatif 1 per 6. Okay, selesai. Dah. Nampak? Implicit agak mudah. Straightway kita dapat jawapan. Tapi macam mana kalau kita terlupa implicit, kita nak guna cara biasa? Boleh ke tak boleh kita nak ungkapkan Y dalam sebutan X? Boleh. Tak ada masalah pun. Ya, yeah? So kalau macam tu Cuba kita tengok Macam mana cara kedua tu So cara kedua ya, yeah? Cara kedua Kalau kita nak ungkapkan X dalam sempatan Y Macam mana tu Let's say tadi kita ada uh, Y kuasa 2 Tolak X tambah 1 sama dengan kosong Kita dapat macam ni kan So kita kena ungkap lah Ungkapkan Y dalam sebutan X Ya yeah? kita kena ungkap Ini kita kena ungkap Y dalam sebutan X. Just exactly contoh nombor satu tadi. Okay. So, jadi kita akan dapat apa kat sini? Kita akan dapati Y kuasa 2 akan sama dengan X tolak 1. Betul tak? Y sama dengan plus minus lah. Ada plus minus X tolak 1. Agak leceh ya. Dalam kes ini, kita perhatikan yang Y um, X tolak 1 dan juga Y Negatif tolak satu ini, ini akan melalui, ini the first one ni akan melalui sepuluh tiga and the other one akan melalui sepuluh negatif tiga. Ha, so macam tu ya yeah. ikut plus minus dia so, so, jadi kalau kita tengok kes yang pertama uh, untuk yang kes yang pertama ya yeah. ini katakan yang kes pertama ini kes kedua kita akan treat dia satu persatu baru kita dapat so jadi kita dapati bahawa kalau kita diberi ni x tolak satu we need to find the dy over dx kan prime dia lah so kalau cari dy over dx ini kena kena buat satu kerja pula kan sebab dia ada square root dekat situ. Tapi tak apalah kita cuba. Kamu akan dapat jawapan dia adalah yang ni. Yang ni. Ya. Yeah? Ha, so jadi bila dah dapat ini. So at sepuluh tiga. Sepuluh tiga. Maka kita dah boleh dapat jawapan. Betul tak? Ha, so jadi dekat sini kita dah boleh ganti apa? Dah boleh ganti nilai sepuluh ni. Substitute into here. Masukkan situ. So and finally kita akan dapati dy over dx dia adalah sama dengan 1 per 2 macam ni 10 tolak 1 macam itulah so, jadi dekat sini kita akan dapat ni, 1 tu 9 square root of 9 adalah 3 3 kali 2 adalah 6 ini dapat 1 per 6 sama dengan atas tadi tu kan so dengan menggunakan cara yang sama juga tadi so kita akan menggunakan uh, yang tadi tu kan kalau kita ada negatif dia negatif x tolak 1 maka dy over dx dia sama jugalah cuma ada negatif sahaja kita ada negatif 1 per 2 x tolak 1 so jadi pada at 10 negatif 3 macam biasa juga yang 10 ni masuk je lah dan akhirnya kita akan dapati jawapannya adalah dy over dx equal to minus 1 over 6. Nampak? Boleh? So inilah dia ya. Ini adalah uh, jawapan bagi soalan no part. Saya terang, saya tunjukkan dua approach. Sebab ke ada kemungkinan pelajar akan menjumpa salah satu daripada ini. So siapa yang guna implicit, tak ada masalah. Uh, one off aja kita terus dapat jawapan. Tapi alternatively ada cara kedua yang boleh kita gunakan. Kita guna cara biasa. Kita ungkapkan y dalam sebutan x dan kita bergerak satu satu. Boleh tak? So itu adalah soalan nombor empat. Um, Baik kita bergerak pada soalan nombor lima. <coughs> nombor lima tengok soalan dia apa? Find all points. Okey, points ya yeah? semua titik so kita kena cari koordinat ni ya yeah. dekat sini dia kata find all points semua so titik lepas tu dia bagi kita ellipse lepas tu ada keyword kat situ tangent line dia horizontal Right, tangent line dia Horizontal, tangent Ada bukan tangent dekat situ So, maksud tangent apa? Tangent tu adalah Merujuk kepada kecerunan Kecerunan merujuk apa? Merujuk kepada dy over dx Ataupun y prime Apa maksud horizontal? Maksud dia Kecerunan tu Kosong So, maksud dia Tangent adalah y prime Horizontal When uh, When the Cerunan is to zero. Ah ha, itu soalan dia. When the gradient is becoming betul tak ayat ni? becoming zero. When apa situasi dia? Gradient to zero. Bila y prime to zero. Ah ha, so yang itu kita cerita lain sebab so keyword kepada horizontal. So yang penting kita cari y prime. Kita differentiate macam biasa. Tapi jangan lupa ha, jumpa y saja ada y prime. Ha itu je. So dekat sini kita ada uh, differentiate X kuasa 2. Kita dapat 2X. Clear. Lepas tu tolak alamak. Jumpa lagi sekali lagi produk rule. Betul tak? So kita salin X differentiate Y. Differentiate Y dapat 1. Tapi jangan lupa kita ada work time. macam tu. Okay. Tambah salin Y differentiate X dapat 1. Okay. Settle product rule. Okey, kita jumpa sekali lagi. Y kuasa 2. Differentiate Y kuasa 2. Differentiate macam biasa. Kita dapat 2Y. Tapi, jangan lupa kita kena darabkan dengan Y prime. Itu je sebenarnya. Okey, lepas tu yang sebelah kanan sekali, satu, kita dapat kosong. Nampak tak? So, sekarang, so sekarang ni kita kumpulkan lah. So kena kumpulkan Y prime tu di sebelah kiri Yang lain humban ke sebelah kanan So dipermudahkan Y prime kita nanti Kamu akan dapati dia adalah Here we go Ini adalah kita punya uh, Apa ni The derivative uh, Part yang kedua dia katanya The tangent line is horizontal Tangent line horizontal means that kecerunan dia kosong. So, kalau lihat dekat sini, bila kecerunan dia boleh kosong? Okey. So sekarang ni cuba lihat kita ada dua bahagian betul tak? Kita ada numerator sebelah atas dan denominator sebelah bawah. Di sebelah bawah tak mungkin kosong. Kalau di sebelah bawah tu kosong, kecerunannya jadi infinity. So it doesn't make sense kat situ. So satu-satunya yang membolehkan y prime tu kosong adalah yang atas ni kosong. Sebab itulah kita dah boleh buat sebab ada case horizontal tu kan. Ada case horizontal tu. Maka kita boleh buat satu justification bahawa 2X tolak Y tu is equal to 0. Clear? Boleh ya? Yeah? So jadi dari sini kita dah boleh dapat satu katakan kita boleh tulis macam ni lah. Y sama dengan 2X. Okay kita nak cari apa sebenarnya? Kita boleh berhenti sini tak? Tak boleh sebab soalan dia nak mencari koordinat. Find all points. Yang ni, nampak tak kat sini? Nampak tak? Itu soalan dia, cari semua titik. So, jadi bila nak cari semua titik kat situ, maka kita kena kena pastikan ada koordinat X, ada koordinat Y. Macam mana kita nak dapatkan X dan Y tu? Now, look carefully kita ada persamaan satu katakan dekat sini. Right? Kat sini. Lepas tu kita ada another one. Dia mesti ada, ada apa ni, dia suruh kita buat horizontal tu mesti ada something. Okay, so dekat sini kita katakan equation 2. Nampak? So now, persamaan 2 akan substitute ke dalam persamaan 1. Ini akan substitutekan into the first equation sejadinya apabila 2 tu masukkan 1 jadi persamaan 1 tu semua sekali akan jadi variable x betul tak then kita akan dapat nilai x <coughs> that is the idea so kita akan substitute 2 into 1 itu idea dia lah ya so kamu boleh cuba kat situ so apabila kamu substitutekan everything kita akan dapati x kuasa 2 Uh, tolak 2X <coughs> 2X Tambah 2X kuasa 2 Sama dengan 1 Dapat itulah Dan kalau kamu cuba ni Kamu dapat apa ni Kita kita dapat X kuasa 2 Tolak 2X kuasa 2 Tambah 4X 2 Sama dengan 1 kan So sini kita dapat X tolak 2, 1 tolak 2 tambah 4, 3 lah. 3 X kuasa 2 sama dengan 1. Ha, dah dapat nilai X, betul tak? X kuasa 2 sama dengan 1 per 3. Macam tu, maka X adalah plus minus 1. Eh, square root. Sorry, sorry. X sama dengan plus minus square root of 1 over tree macam tu. Ataupun ini sama dengan apa? Ini x sama dengan uh, plus minus square root of 1 yang, yang, kat atas tu samalah dengan 1 per macam ni kan? Uh, macam ni. Okay? Uh, so yang ni. Ataupun mungkin ada pelajar dia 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 tak familiar, dia tak familiar square root tu dekat bawah, dia pergi darab dengan square root of 3 juga. So pun boleh juga. Ataupun or oh, dia nak buat uh, x itu is written as plus minus over 3 uh, pun boleh juga yeah, I do one ya yeah. sebabnya uh, dalam standard punya uh, standard punya penulisan uh, square root tak biasa berada dekat bawah alone dalam bentuk yang teringkas dia masih dalam bentuk yang ini boleh? so itu bergantung ke pelajar so since kita dah dah ada dua nilai x iaitu plus minus x kamu masukkanlah nilai-nilai x tu ke dalam persamaan dua ni yang ni, ni, dah dapat ni, masukkan semula ke dalam persamaan 2 tu untuk dapatkan dua nilai Y. Kan? Haa, so dapatkan nilai Y pula. So kalau X, okay. contohnya macam ni lah ya, kalau, kalau X tu kamu ambil apa? Kamu ambil katakan setiga, positif eh, positif setiga per tiga. Haa, kan? Maka nilai Y yang sepadan dia, bila kamu kira, kamu dapatlah nilai dia adalah 2 setiga per, tiga so dah dapat satu pairing dah dekat sini kita dah dapat jawapan betul tak satu koordinat adalah yang ini here we go itu satu koordinat so gantikan pula apabila X itu adalah negatif ya yeah? negatif set tiga per tiga maka nilai Y yang kita dapat adalah negatif dia lah negatif dua set tiga per tiga so So, dekat sini kita dapat another point which is Okay, settle. So, dia nak dua point kan? So, we have one point, we have another point. So, dapat dua point kat situ. Okay, nombor enam. Oh, ini cuma terbitan biasa je ya. Ha, ini sebagai exercise kepada kamu semualah. So, first kita ada long. Yang A tu ya, 6A tu loan. Ha. Tapi loan tu dia stand alone macam tu je. Yang B tu, loan tu dia ada product rule. Ha, dia macam dia X kuasa 3 darab loan X kan. So macam dia polynomial darabkan dengan loan. Yang ketiga tu ada trigo pula. Kamu nampak ya, variasi pemilihan soalan saya tu kan. So bukan kita ambil soalan-soalan yang similar, similar, similar tak adalah. So, kalau macam tu, kamu pun boleh buat ya. So kita ambil variasi lah ya. So, macam ni. So macam ni kita nak buat yang tu. Okay. Kita pergi kepada uh, soalan nombor satu tu ya. Lo, so lon itu ya. So lon ini macam mana? So katakan Y sama dengan lon X. Kita ada satu tambah X kuasa dua. Macam ni kan? So, jadi kalau kita nak dapatkan dy dx, Hmm, okay, secara umumnya ya, kalau kita ada loan macam ni kan, apa yang kita tahu? Okay, sekejap. Kalau kita ada loan, contoh ya, ini contoh mudah je tau. Kalau Y sama dengan, let's say we are given loan 2X. So, bila kita buat DY over DX, kat ini, kalau kita nak dapatkan dia, kalau dia mendapatkan loan, dia mesti 1 over something, betul tak? So, dia kena jadi 1 over something. Something tu adalah apa yang loan ada tu. So, ini akan jadi 2x. Tapi jangan lupa kita kena DDX-kan di dia dengan apa yang dia ada tadi tu. Ha, macam ni. <coughs> This is the main idea lah. So, jadi from here, we are getting what? Kita akan dapati 1 per 2x. Ini dapat berapa? Ini dapat 2. Betul? So, kita boleh cancel, cancel. Maka kita akan dapati dia adalah uh, 1 per x. Right? Ini adalah jawapan dia. Tapi ada pelajar dia melihat dari dari segi angle yang lain. Boleh tak kalau saya pecahkan loan tu pakai loan, uh, loan properties ataupun log properties, dia melihat loan 2x tu adalah loan AB macam ni macam ni. Y sama dengan loan AB. Okey, kalau loan ni, kalau loan AB contoh eh A tu 2, uh, B tu x. So ka, kalau dia declare kan nak pakai loan uh, loan punya properties, Adakah salah? Jawapannya tak salah. Betul lah tu. Betul juga. Ma maknanya dia akan jadi uh, ln A plus ln B. Betul. Dibuat macam tu. So kita ada Y sama dengan uh, ln 2X tadi tu kan. Dia akan jadi dipecahkan dulu Ip, guna ln punya properties. Dia ada ln 2 kan. ln 2 tambah ln X. Betul tak? Uh, so dia dapat macam ni. So jadi dia akan Cari dy dx. Boleh lah dy dx. Lon 2. Lon 2 kan constant kan? Cuba kamu tekan lon 2 dekat calculator. Kan this satu nombor. Kalau kita differentiate kan nombor tu sebut dapat kosong. So this part dapat kosong. Di, di, ini differentiate lon x dapat 1 per x. Tak kesama jawapannya. Kan sama kan? Sama je. Uh, nampak? Ini sama je. So it depends pada apa yang kita lihat. Dan ini adalah antara cara dia. So, sama case, sama case dengan soalan yang kita nak jawab. Tengok kamu lihat dari perspektif yang mana. So, kalau kamu lihat dari perspektif, da, uh, dari perspektif yang pertama ini, yang ini, ini. The first ini, boleh, tak ada masalah. Kalau kamu nak lihat dari perspektif yang kedua. Perspektif yang kedua bermaksud kita nak apply loan punya properties. Loan ke ke tak kisahlah ya. Ha, dia berkongsi properti yang sama sebenarnya ha, so jadi dia bergantung kepada pelajar ada pelajar melihat ini ini A ini B pun boleh dia akan lihat macam ni dia akan lihat macam ni uh, Y sama dengan ln A per B so ln A per B adalah ln A tolak ln B boleh tak sebab macam ni boleh tak ada masalah Ah, ha, kan. So itu mungkin lebih mudah pada dia. Ah, ha, so jadi terpulang kepada pelajar nak guna yang mana satu. Okey, kalau kita cuba kaedah yang pertama itu, yang pertama tu kan. So jadi kita akan start macam mana? So kalau dy over dx, kita dapat apa kat sini? Kita dapat 1 per 1 per nilai kan? satu tambah x kuasa dua. Lepas tu kita kena ddx kan lah. D -D kan yang itu sendiri. One plus x squared. Nampak? Ah ha, macam ni kan? So kamu boleh cubalah. So cuma dekat sini yang tak surenya kat sini kita kena guna quotient rule tu tak? Kena pakai quotient rule. Alah malas saya nak buat. Banyak kot. Banyak kerja kan? Ha, so... Hmm, tak takpelah saya cuba kaedah ke kedua lah contohnya macam tu so and kaedah kedua sebenarnya lebih selamat. Ya, yeah? dia lebih mudah. Kita guna hukum lon. Ya, yeah? hukum lon ataupun hukum log. Yang ni pun boleh juga ya. Yeah? So kamu boleh cuba. Ini pun is the correct approach. Semua boleh. Boleh, nah. So jadi <coughs> kalau guna yang kedua tu, kita melihat yang atas ni A, yang bawah ni B dan saya akan menggunakan hukum lon, maka dia akan jadi y tu dia akan jadi ln x tolak ln 1 tambah x kuasa 2 macam ni Ha, nampak tak dia akan jadi mudah sikit tau sebenarnya sebab kita nak elakkan um, nak elakkan nak pakai quotient rule tu haa so jadi dekat sini kita ada apa kita ada kalau kita nak cari dy over dx ini dah jadi mudah So kita akan dapat apa kat sini Yang mula-mula ni kita dapat satu per X betul tak? Yang ini Lepas tu ini tolak Lepas tu lon ni adalah satu per Satu per satu tambah X kuasa dua Tapi DX dia Dia lebih mudah Kita dapat terelak daripada Quotient rule tadi tu Kita tak nak Ini lagi senang So kita buat macam ni So kesudahannya kita dapat ini adalah 1 per X tolak 1 tambah x kuasa 2 differentiate 1 tambah x kuasa 2 kita dapat 2x sahaja ni ini dapat 2x kan ha, so macam ni so jadi kita boleh permudahkan maknanya kita akan dapati macam ni lah sekarang ni kita dapat 1 per x tolak 2x 1 tambah x kuasa 2 macam tu So, jadi kalau kita nak rapatkan bawah tu, tak ada masalah apa-apa pun. So, kita darab silang lah ya. So, kamu darab silang tau. Ini kita crosskan dia. Ni, ni, ni. ni. Kamu darab silang. Kita nak sekalikan semua tu. Jadi, kamu akan dapati dalam bentuk yang lebih ringkas. Aa, dia dapat satu tolak X kuasa dua per X one plus X squared. Ini ya. Aa, macam tu. Nampak ya? Eh? So itu adalah jawapan yang pertama. Boleh? Okay, we are going to look at a second punya question B x cube times ln x. So ini pun mudah aja sebenarnya. Soalan yang kedua, ya ni okey ya. Ini kita buat pelan-pelan ya. Ha, kamu tengok semula tau yang ni. Baik, yang B pula tengok macam mana. Yang B pula soalan ni adalah y y sama dengan x cube times ln x. Kita akan guna product rule je terus. Ya, yeah? ah, guna product rule. Salin yang ini, differentiate yang itu. Tambah salin yang itu, differentiate yang ini. So, what what we are going to get? Kita akan dapati dy over dx dia. dy over dx dia kena be salin lah ya salin salin x kuasa 3 differentiate ln x kita dapat 1 over x tambah salin ln x differentiate x cube dapat 3x kuasa so ya yeah. so ini kita boleh permudahkan dia kita dapat dia apa ni kita dapat x kuasa 2 tambah 3x kuasa 2 ln x. So kalau nak cantik lagi kita keluarkan x kuasa 2 tu kita dapat x kuasa 2 kat luar dapat 1 tambah 3 ln x. Okey, selesai. So, <tuh> itu adalah uh, soalan B yang soalan C pula dia adalah melibatkan yang ini. Y sama dengan sin kuasa 2 ln x. X. So siapa-siapa yang ada tengok YouTube saya untuk chapter ni, korang akan tahu macam mana kita play around dengan sign yang kuasa 2 tu. Apa bentuk yang setara dengan dia? Ah ha, itu jangan lupa ada dalam uh, video penjelasan saya, ya. Yeah. So dekat sini kita susun dulu sebenarnya. Dalam bentuk uh, penulisan sign kuasa 2 lon x ini is setara dengan macam ni. Sign ln x kuasa 2. Okey. So jadi in short sebenarnya kita nak kita nak uh, differentiatekan y sama dengan yang ini. sin ln x kuasa 2. So macam biasa kalau ada kuasa turunkan kuasa dulu. Turunkan kuasa dulu then baru kita settlekan yang sign dalam tu. Lepas tu baru kita settlekan ini ni. Ini ini settlekan kuasa dulu lepas tu settlekan sign lepas tu settlekan dalam tu. Nampak tak? Kita akan differentiate asas satu, satu dulu. Turunkan kuasa, differentiate sign, differentiate dalam tu pula. That is the main idea. Boleh? So now maka dy over dx <coughs> sama dengan dua, okay, dua sin ln x, okay, dah differentiate dah, dah turunkan kuasa kan, dan kuasa dah tinggal kuasa 1 kan, so tak boleh tulis apa-apalah. Ah, ha, lepas tu, differentiate kan sin dapat apa? Dapat cos darab cos ln x. So, dah settle. Dah settle kan? Kita dah differentiatekan sin kan lepas tu tinggal satu lagi differentiatekan apa differentiatekan ni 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 d dx kan yang yang ln tu differentiatekan sebab so, satu lah ya differentiatekan ln x tu pula jangan lupa yang ni yang belah dalam sin tu kan differentiatekan itu pula jadi kita dah dapat kan yang ini maka kita susun elok elok kat situ so kita dapat 2 sin ln x cos ln x ini dapat satu per X. Okay. So, cuma dekat sini, uh, ini dah masuk kepada uh, trigo identity tau. Sebab bentuk ini sangat istimewa sebenarnya. Yang ini, bentuk ini. Bentuk ini adalah sangat istimewa sikit. Cuba kamu tengok bentuk tu. Dua sign something, cos something. Kamu nampak tak? Dia seolah-olah bentuk dia macam ni. Seolah-olah eh, bentuk dia seolahnya olahnya uh, Dua sign A cos A. A macam ni kau ingat tak dalam trigo dalam um, Identity identiti trigo lain eh? Right? identiti trigo dalam trigo tu dia ada banyak identiti tu sahaja ada tiga je dan salah satunya adalah penulisan yang ini kalau kita ada sin x uh, sin xy no no kita pakai a okey jadi salah satunya adalah kita ada sin 2a ini adalah 2 sin A times cos A. Ini salah satu daripada formulation dalam trigo ya yeah? yang berasaskan identiti itulah. Daripada identiti trigo dekat sini, maka kamu perasan tak sekarang ni yang ini yang A ni yang A ini sekarang ni adalah ln x. Ini pun ln x juga. Ini pun ln x juga. Ya, yeah? nampak kan? Ah, so jadi maknanya kita dah boleh replacekan ni, betul tak? dy over dx sebenarnya ini kita tulis sebagai so sin uh, saya buka kurungan lah ya 2 ln x right darabkan dengan 1 per x so right di part inilah dia itulah dia ok <tuh> itu adalah soalan nombor 6 boleh so 6 nah, dah jumpa ln kita campur sikit. Loan tu apa? Loan tu adalah log asas E, betul tak? Ya. Yeah? Log asas E itu adalah loan. Baik. Dah lain-lain jumpa loan, kita pergi tengok pada log pula. Ha, ni dia. Kita jumpa log pula. Ni macam mana kita nak buat ni? Y sama dengan log asas X, eksponen. Ah, ha, okay? So, the most idea ni adalah apa-apa benda pun sekalipun kalau ada yang log sebaiknya kita jadikan dia lon. Ya? Yeah? Jadikan dia lon. Dia macam ni ya. Yeah? Saya ingatkan je lah ya. Kalau lon tu, lon tu sebenarnya setara dengan apa log? Log asas E betul kan? Ha log asas E. So itu adalah lon lah. Di mana satu lagi kalau kita ada ha uh, lon E contohnya yeah? kalau kita ada lon E, lon E ini sama dengan apa sebenarnya? ini adalah sama dengan satu. Sebab apa satu? Sebab ini boleh ditulis sebagai ini. Ini sama satu. Ini boleh ditulis sebagai apa? Log log E log E E macam tu. Ha, okay. Kalau log E E sama dengan satu. Sama lah. Cuma kamu tekan kalkulator log asas sepuluh. Sepuluh. Apa dapat? Dapat satu. Dia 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 kalau log asas berapa nombor tu sendiri, dia akan dapat satu. Kalau kamu tukar, log asas 5, 5 akan dapat 1 juga. Ha, so macam itulah. Ah ha, ini adalah beberapa benda yang kita kena alert lah. Kena alert lah bila kita buat differentiation dalam ha, untuk log ataupun loan. Sebab kita kena tukar asas log. Log jadi loan ini jadikan dia loan. Ataupun log asas E. Boleh? Ah ha, so itu idea lah ya. Jadi yang pertama sekali, okay, kita tukar bentuk dulu, kita kena tukar asas log. So, untuk A daripada Y sama dengan log asas X, E kita tukarkan bentuk dia. Ya yeah? Kita tukarkan asas kepada log asas E ataupun ln. Jadi dekat oleh sebab itu, eh kamu ingat lagi tak macam mana kita nak tukar asas ni? Kalau kita ada Y sama dengan uh, log. Log 2, 5. Kalau kamu nak tukar asas 10, ingat tak? Kalau nak tukar asas 10, uh, base 10, log, log base 10, kan dia akan jadi macam ni kan? Log asas 10 bahagikan dengan log asas 10. Betul tak? Dan lepas tu kamu kena pilih antara ni. 5 dengan 2 ni. Mana satu atas, mana satu bawah. Betul tak? Itu, tukar asas log So jadi Yang 5 tu akan berada dekat Atas Yang kecil tu berada dekat bawah So ini 5 Ini 2 Kita akan gunakan idea ni lah Untuk Untuk yang ini ha, So jadi kita akan Tukarkan dulu Tukar asas dia So kita nak tukar Log E Macam ni lah eh Log E Bawah pun kita nak tukar log e so, jadi uh, ini adalah e yang bawah ni adalah x Citalah. ini sebenarnya log e tu apa log e tu adalah lon lon e yang bawah tu log e tu pun lon juga lon x tapi lon e adalah satu jadi kita dapati sekarang ni y ni sebenarnya sama dengan satu per lon x itu sebenarnya tukar bentuk. Now dari sini kita dah boleh dapat dy over dx dia. Betul tak? So now dy over dx kita akan jadi belah bawah ni mesti kuasa 2. Betul? Kita salin yang bawah. Salin yang bawah. Differentiate yang atas. Differentiate 1 dapat kosong. Tolak. Salin yang atas 1. Differentiate yang bawah. Differentiate ln x. Kita dapat 1 per x. Okey, ini adalah quotient rule. Boleh So jadi kita perhatikan kita dapati ini adalah kosong tolak 1 per x yang bawah ni remain macam tu juga tak ada berubah. Maka jawapan akhir kita adalah yang ini iaitu negatif uh, 1 per saya pindahkan ke bawah eh dapat x ln x kuasa 2 here we go ini kita punya dy over dx 7b soalan dia adalah so soalan ini kita tukar juga macam tadi so jadi kita tukar dulu tau tukar dulu tukar asas tau kita tukar ln so jadi dekat sini kita guna macam tadi ln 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 2 ingat ya eh? yang 2 ni kat atas tau, lepas tu loan x kat situ, ah, macam itulah inilah y dia, then barulah kita cari dy over dx, so from here kita carikan dia punya dy over dx, tak apalah kalau nak, kalau nak kena pakai quotient rule, quotient rule lah nak macam mana kan, kita buat je lah so yang bawah tu mm, confirm again, dia akan dapat ln x squared, macam tu lepas tu salin yang bawah dapat ln x uh, differentiate, differentiate, yang atas is a constant 0 tolak salin atas dapat ln 2 differentiate bawah dapat 1 per x ok ah uh, macam tu ya yeah. konsep dia sama macam atas tadi tu kita uh, boleh perkemaskan lah jawapan kamu ni kan kat sini kita akan dapati dia akan jadi negatif yang atas tu ada ln 2 yang bawah tu uh, x tu dah tarik ke bawah eh So, X, uh, lon X kuasa 2. Okey, ini adalah jawapan dia lah. Untuk yang C. So, soalan dia adalah Y sama dengan lon E. Exponent. Uh, macam tu tau. Yang ni. So, jadi kita nak standardkan dia. Kita tak nak pakai benda macam ni. Kita nak uh, guna lon. So, kita akan dapat lon E over ln ln x. Korang jangan panik tau. Dekat sini kita, ini y kita. Now kita nak dapatkan dy over dx lah. Okay, so dy over dx kita macam mana? Yang belah bawah ni standard, dia tetap akan jadi ln ln x x kuasa 2. Dia tak lari. Confirm macam tu. Okay, now sekarang kita nak play around dengan uh, ini. Uh, eh, rupa guys. Satu orang sini. Rupa pula. Lon E kan satu kan? <laughs> so, sorry, saya terlupa. Ha, ni ha. So, kita nak guna ni lah. Yeah. Kita nak guna this part. Yeah. Ha. So, jadi dekat sini kita dapat apa? So, kita salin yang bawah. Salin je lah kan yang bawah tu. Salin. Lepas tu kita akan differentiatekan atas. Atas tu satu. Satu tu constant. So differentiate suatu nombor dapat kosong. Macam tadilah. Tolak salin yang atas. Salin je lah dia dia tersalin. Differentiate yang ini. Haa ah, ni. Differentiate ni macam mana ni? Haa ah, ni kita kena buat tempat lain. Differentiate kan lon lon x. Okay. Indah sekejap. Pergi <laughs> sini kejap. Macam mana nak buat ni? So katalah kita ada y sama dengan ln mm, ln x macam ni. So, kita nak dapatkan dy over dx. Macam ni eh. So, kita dapat apa ni? Ha, kita dapat, ha, saya buat 1 per ln x. Lepas tu jangan lupa, kita nak di dx kan dia. Di dx kan yang dalam tu, ln x tu. Ini dalam ya, eh? yang saya garis biru ni dalam. Itu dalam. Ini. Okay, ke sini sekarang. Ya. Yeah. Ha. So, jadi kita ada yang itu. Dan kita teruskanlah. Teruskan. Ini kita dapat satu per ln X macam biasa. Uh, differentiate uh, ln X dapat satu per X. Betul tak? Satu per X. So, jadi kita dah dapat dah dy dx untuk itu adalah satu per X ln X. Now, kita masukkan. Boleh ya saya tu? Yang ni, so saya masukkan situ, ini kita dapat 1 per x ln x. Macam tu. Ini saya, ma ni masukkan ke situ. Itu dia. Yang ni lah. Haa, ah, ni dia. So, kamu simplify kan sini. Dan last sekali, kita boleh permudahkan jawapan ni tak kisahlah kamu tulis yang betul, betul yang macam mana kan so kita dapat negatif 1 per x ln x lepas tu yang bawah tu is remain as series lah ha macam tu ln ln x kuasa 2 here we go tu dia soalan nombor 8A. So macam mana kita nak buat itu? Ha, so yang ini beberapa hukum dalam trigo kena ingatlah ya. Ha, differentiate tangent dapat apa, differentiate itu dapat apa, ha, Second secant square dan sebagainya. Yang itu kena ingatlah. Okey, soalan 8A. Okey, 8A. 8A itu adalah Y sama dengan eksponen X tangent X. Right? So sekarang ni kita nak dapatkan dy over dx Right dy over dx ingat lagi tak macam mana kalau eksponen tu macam mana ok contoh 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 kalau kita ada let's say contoh ya kalau y sama dengan eksponen 10x contoh kita biasa akan pergi kepada kita back to square one balik back to basic macam mana kita boleh faham yang ini kalau yang ini kan kita nak dapatkan dy over dx dia apa kita buat kalau eksponen kita nak copy eksponen tu balik Salin je balik 10x tapi jangan lupa untuk ddx kan apa yang eksponen tu ada. Itu je. So dekat sini kita dapati dia adalah eksponen 10x. Ddx 10x dapat 10. Maka last kali kita dapat jawapan 10 eksponen 10x. This is the basic idea. Untuk dekat sini dia bagi eksponen salin je balik. Salin je balik tapi jangan lupa DDX. Itu je. Ha macam tu je. So yang part yang kau orang kena settlekan adalah yang part belah kanan tu. Kan? Ha, so jadi kena buat product role. Ha, so jadi dekat sini kita dapat apa kat sini. So nampak tak export ini is remain as it is. Saya tak sentuh apa-apa benda pun. Situ <coughs> yang ini. Okay now kita open bracket sekejap. Ni dapat apa ni? Kita salin X. Salin X. Lepas tu differentiate tangent. Kita dapat secant squared. So dapat secant squared. Dah settle. Tambah. Salin tangent. X. Differentiate X. Dapat satu kan? Ha, dapat satu dah lah tu. Satu tak. Tak payah tulis lah. Kan? Ha, dah selesai. Inilah jawapan dia. Ha, dah. Settle. Okay? Ah, so yang itu. So itu adalah soalan A. Soalan B. Soalan B. Uh, kita ada Y sama dengan uh, cos X tambah 1 per 2. So macam mana kita nak kata soalan ini? So as a basis untuk cos inverse ini, ini basis ini soalan ni. Okay. Basis dia macam ni. Kalau kita ada Uh, kita nak di-dx-kan uh, cos inverse, ini cos inverse x katakan. Ini, dia ada formulation dia ya. Ini adalah sama dengan, uh, ini formula dia. Satu per, uh, ni negatif ya, ini satu uh, tolak x kuasa dua. Ini formulation dia tetapi jangan lupa dekat bahagian belakang dia, dia kena ada DDX kan. DDX kan apa? DDX kan yang cos inverse punya, yang dia punya. Yang dia punya tu adalah X betul tak? So, X. Cuma kebetulan part ini, part ini, DDX X dapat satu kan? Kan dia dapat satu, so jadi dia nampak macam tak ada efek. Tapi jangan lupa benda tu kena ada. Okay So Dan satu lagi adalah Tata susunan dia So kamu kena ingatlah yang ni eh. Kalau sini X Maka sinilah X Kalau sini contoh eh Sini katakan Cos inverse 1 per X Kalau 1 per X dekat sini Dia efek dekat sini eh Sini pun akan jadi apa Ah, ha, dapat Dia akan jadi 1 per X Kuasa 2 Dekat efek dekat sini Dia akan jadi D dx 1 per X Clear? So kena hati-hati kat situ. Tengok cost cost invoice tu dia punya tu apa benda yang dia punya tu. Ha, so jadi dekat sini kata soalan yang dia punya tu apa? Ini dia punya ni. Ha, so jadi korang dah tahu dah kan? dy over dx dia ni hmm, dy over dx dia ni dia akan jadi macam tadi ada negatif betul tak? Negatif lupa lah Satu satu per macam tu ada square root. Ni. 1 tolak. Ini dia. Copy and paste je. Ya. Yeah. X plus 1 over 2. Macam itulah. Ha, kuasa 2 kan. Okey. Selesai. Dah selesai. Tak selesai lagi. DDX ni mana? Ni ha dia. DDX dia kena ada. Benda yang sama juga. X plus 1 over 2. Ni dia. Okey. So jadi dekat sini sebenarnya yang kat atas ni kita dapat negatif macam nilah. Satu in, in ini kau nak dapat 1 per dua tau. Ha. Ya, yeah. d dx x plus 1 over 2 is 1 over 2. So 1 over 2, so 1 over 2 sebab buat tulis macam ni. So jadi dekat sini kita ada 1 tolak inilah x tambah 1 dua. Kuasa dua. Cerita lah. Kalau kamu cuba juga sampai akhir nak permudahkan juga kamu akan dapat bentuk yang ini. Okey? Ha so dapat bentuk inilah. Baik macam biasa kita akan melihat dia sebagai produk produk macam mana sahaja itu location yang salinnya sahaja ini location yang itu macam tu kan Okay, now kita start so, eh okay. salin X kuasa 2 differentiate differentiate inverse sine sine inverse kuasa 3 so macam tadi ingat tak tadi kalau ada kuasa kita akan turunkan kuasa betul tak turunkan kuasa dulu kita okay. kena so dapat tiga. Lepas tu kita ada sin inverse x. Lepas tu dia jadi kuasa dua. Nampak? Okey. Lepas tu kita kena differentiate sin. Sin inverse. Bukan sin tau. Ya. Yeah? DGS kan sin inverse tu sendiri. Okey. So ini kena sine inverse x tu sendiri. Nasib baik macam ni, kamu nampak tak? Sine inverse dalam ni x saja. Dalam ni sebenarnya kena ddx juga. Sebenarnya ini kena juga satu lagi macam ni tau. X. Yes, memang kena buat. Tapi oleh sebab ddx, x tu sama dengan satu, so tak payah buat pun tak apa. Tapi kita nak tulis macam ni, tak apalah. Kita terus tulis supaya kita tahu apa yang berlaku. Macam tu eh. Tambah salin sin inverse tu. Oh, saya buat kat bawah ni eh, pasal tak nampak. So salin sin inverse tu. Sin inverse ni salin. Salin. Salin je lah. Gitu salin. Differentiate. X kuasa 2. Itu dapat 2X. Ha macam tu. Kan? Saya rasa part mana kita tak yang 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 kita tak tahu saya rasa semua tu okey dah kecuali yang ini ah ha, ni ini, ini ke, kena guna takrifan pasal this part kena be one betul tak ddx uh, x adalah satu so maknanya sin inverse uh, no ddx sin inverse saja yang kita tak sure tapi kita ada dia punya formula oleh sebab sin ini kan dia <coughs> ini jadi macam ni kan so kita tahu bentuk ini adalah bersamaan dengan apa bersamaan dengan 1 Per, uh, Dia macam cos tadi Dia tak ada negatif Satu tolak X kuasa dua Okey, ah, uh, dia sama juga kalau nak tulis kat sini kan DDX pun boleh juga tau DDX ni ha, uh, Siapa punya DDX tu? ah, uh, sin inverse punya Sin inverse ni dia yang ini dia ada X Maka sebenarnya ini pun X Sin inverse punya Ha, yeah. So jadi oleh sebab ddx tu satu dan kita macam biasa ignore je lah ha, So jadi maknanya ini jawapan dia ada, adalah ini sahaja Satu tolak x kuasa dua sahaja yang inilah Jadi kita pun substitute dalam semua-semua tadi tu So ini pendek sebenarnya yeah. Jadi jawapan akhir kita adalah kita salin semula kita copy balik macam tadi tu dy over dx kita tadi tu berasaskan apa yang kamu salin tadi tu ya yeah? kita dapat lebih kurang lah macam ni selepas kita simplify sikit-sikit kita dapat sin kuasa 2 betul kuasa 2 ni yes tambah Okay guys. Here we go. Itu adalah jawapan kita. Okay. So masing-masing boleh baca eh, nombor sembilan tu macam mana. Jadi kita baca sikit ni eh, hasil tu Eh. Dia kata ada isi padu. Dia beri isi padu lepas tu dia beri persamaan. Dapatkan dapatkan kadar air itu mengalir keluar. Mengalir keluar mengalir keluar Uh, ketika 6 saat bila 6 saat kita tahu T dia somehow adalah 6 lah kadar uh, air itu mengalir keluar so kita diberi ni kadar air diberi V kat situ V pula diberi kat sini maka kadar air tu akan bertitik tolak kepada dvdt itu kita punya uh, yang kita nak carilah. So jadi maknanya dalam soalan ini we are given V sama dengan tadi itulah ya 100 tolak 3T tolak T kuasa 2 <coughs> lepas tu kadar air keluar dia akan negatif. Clear? Kalau air masuk dia akan positif. Jadi kamu kalau cari DVDT dv over dt ah ha, ni senang je kan ha, macam dv dx lah tadi kan kita dapat apa kosong tolak 3 tolak 2t right dapat macam ni kan so ataupun kita dapat negatif 3 tolak 2t tapi kita diberi we are given t equal to 6 kan so kita pun ganti masuk ke dalam tu so we have dv over dt pada t equal to 0 kan so kita akan dapati negatif 3 tolak 2 eh sorry sorry 0 apa pula 6 6 so 6 jadi kita dapat jawapannya negatif 15 korang jangan pelik pula itu petanda dia maksud dia dia mengalir keluar boleh alright soalannya pendek tapi cuba tengok apa benda yang kita nak cari, apa benda yang dia bagi sebenarnya. Dia beri Y sama dengan square root of 2X tambah 7. Y menokok pada kadar 5. Ha, 5 meter sesaat. Ha, macam tu kan. Dapatkan kadar penambahan X. Ha, tu kena kena faham tu apa yang dia nak tu. Okey, kita baca dulu ya. Eh. Kita diberi Y. Okey. Kita buang dulu apa ni kita jangan peduli dulu y sama dengan square root tu itu kita tahu kita tengok ya y menokok pada kadar y menokok pada kadar 5 meter sesaat y menokok pada kadar ada perkataan kadar rate kat situ dan dia kata increase betul dia menokok pada kadar dekat sini satu info penting adalah dy over dt Is 5 Dia dah bagi Info yang tersembunyi kat situ Boleh? Now Soalan dia Dapatkan kadar Nampak tak? Ada kadar Lagi kat situ Kadar penambahan X Apa maksud dia kat sini? Iaitu DX DT Eh, eh Badik pula DX Over DT dia nak cari apabila X itu sama dengan 0.3 Apa jawapan dia? Boleh tak? Itu soalan dia ya yeah? Kena boleh baca dulu soalan tu dulu Apa yang dia nak? Kita ada We are given Y sama dengan Ini kan 2X tambah 7 kan Ataupun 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 2X tambah 7 Kuasa 1 per 2 Samalah bentuk tu kan So, from here, kita boleh dapatkan dy dx. Okay, kita boleh dapatkan dy over dx dia. Ha, so, macam ni. <coughs> Dan dy over dx dia, kamu boleh carilah ya. So, kamu boleh carikan. Kamu akan dapatkan jawapan dia nanti adalah 1 per yang ini 2x tambah 7. Now, kamu perasan tak kita ada tiga combination. Satu kita ada info dy dx, kita ada dy dx, uh, dx dt dan dy dt. Cuba kita combinekan semua sekali. Kita start off dengan dengan benda basis iaitu dy over dx. Tengok eh. Kita tahu dy over dx boleh bentuk dia daripada dy over dt darab dt over dx. Betul? So aa, Dan kita gunakan ini Kita dah dapat Kita dah dapat Kumpul mm, Kita dah dapat kumpulkan semua Info yang ada So kita hanya buat apa sekarang? Masuklah ke nilai Masuk nilai dia Ini dah ada nilai kan? Kita baru je cari kat atas tadi tu Iaitu Kita dah ada 1 per 2X Tambah 7 Betul? Aa, so dt pun kita dah tahu dah Masuk je lah lima kat sini. DTDX tahu? Tak tahu. Tapi sebab tu nak DHDT tau. Dekat chain rule kita ada DTDX. Soalan tu minta DHDT. Nanti kita terbalikkan dia. Okay? Uh, DYDT tu adalah 1 per uh, 2X tambah 7. Sama dengan 5 darab DT dx right so <coughs> maka dari sini kita dah tahu dah dt dx kita pindahkan 5 tu ke bawah dia jadi bahagi kan jadi so, dapat macam inilah 5 2x tambah 7 tapi kita bukan nak dt dx kita nak dx dt kan so dx dt kita terbalikkan so kalau kita nak dx dt dia dapat 5 2x tambah tujuh. Dan kita we are given the x value. Betul tak? So we are given x sama dengan 0.3. Nampak eh? So we are going to substitute here. Masuk situ korang akan dapat jawapan 13 something. 13.784. Here you go. Itu dia. Okay. So sekarang ni. DXDT kita dah tahu dah. So sekarang ni soalan ni <coughs> Korang tengok soalan B ni. Macam mana kita nak settlekan soalan B ni? Soalan B ni. Ha, Saja dia twist saja ni. Dia bagi Y pula. Sebab the one and only hasil kita adalah yang ini kan. One and one and only kita punya hasil kita di SDT tadi ni. Yang ni adalah 5. Yang ini kan. 2X tambah 7. Ini one and only. Ah, dan kita dah guna dah tadi tu uh, X sama dengan 0.3 Di mana kita dapat jawapan 13.784 Sekarang apabila Y sama Dia bagi Y berapa? Y sama dengan 3 tadi kan? Macam mana kita nak masukkan dekat sini? Tak boleh masuk What we need to do adalah Kalau dia bagi Y ni We need to know what is the X value Yang setara dengan Y tu Ha. Dan kalau kita tahu nilai X ni, baru nilai X ni kita masukkan dekat sini. Nampak tak? So, kita nak pakai equation mana? Kita pakai lah equation yang diberi tadi tu. Yang kat atas tu. Yang ni, yang ni mana tadi? Haa, ni ha. Nampak tak kat sini? Kalau saya tarik dekat luar, di sini kan? So, maknanya Y tu kan dibagi ni. Dibagi ni. Tiga. Tiga. Sama dengan 2X tambah 7. Nampak tak? Ha, pasal Y itu 3 kan? So, dari sini kita gunakan yang itu, kita akan dapat nilai X. Dapat 9, ada kuasa 2 kan kuasa 12, ini hilanglah dia punya square root tu. Macam ni kan? So, dapatlah 9 sama dengan 2, X tambah 7. X sama dengan 1. Okey, dah dapat. Nampak? So, X sama 1 yang kita dapat tadi ni, masuklah ke situ. So, jadi kita punya DYD, DHDT dh, kita adalah 5, 2 darab 1 tambah 7, kita dapat 15. Okay guys?